Aisyah, nak odok tak? Nak odok cheese ke nak odok goreng? Kesianlah dah lah. Diamlah. Jom main. Main klasik. Klasik jom. Main klasik? Hmm. Bukan jenjen eh. Kita main klasik eh. Kejap lah. Kita borak lah dulu. Aisyah, Aisyah. Aisyah. Suka odok cheese ke odok biasa? Bodoh lah, ii. Kau masuk dalam radarku, congratulations. Nah ini nyata, tolong sedar ni bukan simulation. Terima kasih pada rakyat, pada media. Finally dapat kesan ni pedophilia, fuck that. Kau sangat main batang ni, abang datang. Kepala kotak, muka petak, kepala otak belum matang bila sembang. Nak gurau lucah dengan budak, ni bukan PUBG. Suka-suka kau main tembak, what the fuck. Bila nak bergurau kena fikir, dalam perangai tak elok. Muka pun tak boleh ukir, macam sial. Ni kalau anak kau pula kena orang tanya, suruh buka letak sosis depan muka cheese. Ni mesti jenis orang miang, ni mesti tak kena pandang. Jadi pandang anak orang, otak si pengotor, muka macam perogol. Otak kau borobor jenis main dengan botol. Ni mesti tengok kartun pun boleh steam kan. Ni mesti cari masa di dalam stream kan. Memang tak boleh go perangai kau macam bodoh. Namanya Soul Gaming X, kena perangai macam pedo gila sex bitch. Kid from Bonneau.